Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just... Strike! I go to me. Gimana, Tom? Mantap! Ikan apa ini? Bambangan coy. Ada umpan peta ikut di sini. Makanya. Itu tadi bukan cuma kan. Kering bapak ini udah di situ. Mana itu? Udah sih. Dan langsung lah pakai HP. Oke. Okay. Tinggal kan? Ya. Ada waktunya. Ya. Jalan? Ya. Ya, jelas ikan. Tidak tahu ikannya ikan apa kan? Tidak tahu ikan apa kan? Op op, landuk aja kai, tidak usah ditarik kai. Oh, bukan aku. Berjiti. Wah, berjiti. Tidak perlu. Tidak perlu. Untuk pertama. Pakai apa namanya? Oke, Tom. Galang kai. Jauh-jauh ke bawah. Jauh-jauh ke bawah. Silo, ai. Tenang. Ada aku di sini, bos. Mancing, mancing, ai. Ai. Ah, mari boleh. Bang lagi. Tidur. Dekat kah? Tak. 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 Tak
jam dah sudah. Ini ikan pertama nih jam ini gancol lepas. Sabar toh, sabar aja toh. Kita main ke rumah lah. Daripada di sisa insang toh. Merah tuh naik kan? Wah, mata belok. Iyalah. Apa? Yang penting adalah. Pak Jira, mundur dulu Pak Jira. Ya. Orang mau anu. Ya, oke. Okay. Angkat dong, angkat dong, angkat dong. Angkat dulu. Mantap. Mantap. Oke. Okay. Sip. Track OL spot ikan paus. Kita spot ikan paus. Terbang. Belum. Hah? Main kecil. Iya. Pak Jira pinjatkan atas ini ya, Pak Jira. Hah? Ini kan? Ya, sekali.
tadi kayaknya nih ya. Trik orang tuh.
You're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe.